Mulakan aksi pada separuh masa pertama dengan garang apabila sepakan percuma daripada Rafael Souza berjaya ditepis penjaga gol Negeri Sembilan Muhammad Hamsani Ahmad seawal minit kedua. Tersentak, Negeri Sembilan cuba bangkit menerusi Muhammad Fidus Azizul pada minit ke-24 namun berjaya dinafikan Farizal Malias. Selepas itu, permainan lebih tertumpu di tengah padang dengan pasukan tuan rumah turut buntu dalam melancarkan serangan ke kubu Perak. Bersambung babak kedua, Perak terpaksa beraksi dengan 10 pemain selepas Muhammad Syamuddin Syahri diperintah keluar padang apabila menerima 2 kad kuning. Keadaan itu bukan penghalang buat pasukan pelawat, sebaliknya pemain gantian Muhammad Faili Ghazali muncul wira apabila meledak gol kemenangan pada masa kecederaan sekaligus membantu pasukannya mendaki 3 anak tangga untuk kedudukan keseluruhan ke-6 sambil Negeri Sembilan terus tercorot di dasar Liga. Apa sekalipun bagi saya, jentera serangan kita masih lagi tumpul. Bila kena kita tengok di saat-saat mula lagi kita dah dapat peluang dan kita sia-siakan dan banyak lagi bantu passes yang dipanggul yang kita tak dapat laksanakan. The performance of the team is unacceptable. So in 4 games, 3 lost, 1 draw, so is unacceptable.